Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, kita masih lagi dalam topik darab. Kita telah belajar bagaimana mendarab dalam bentuk lazim. Hari ini kita mahu belajar mendarab dalam bentuk kekisi atau kita panggil juga ia sebagai lattice. Okey, ada beberapa langkah telah cikgu sediakan di sini sebagai rujukan kita ketika mahu menyelesaikan soalan darab dalam bentuk kekisi. Baiklah, mari kita lihat apa langkah yang pertama. Okey, langkah pertama adalah lukis petak dan garisan serong kekisi bucu ke bucu. Okey, bagi soalan 4 darab 21, kita perlu lukis petak dan garisan serong kekisi. Okey, ini adalah garisan petak dan ini adalah garisan serong kekisi. Okey, langkah 2. Isikan soalan ke dalam petak. Mari kita isi soalan ke dalam petak. 4 darab 21. Cikgu isi di sini 21 darab 4. Langkah ketiga. Jawapan ditulis dalam petak masing-masing. Okey, kita mula mendarab dan jawapan ditulis dalam petak yang telah disediakan. Baiklah, 1 darab 4. Mari kita tukar warna. Okey, 1 darab 4. Jawapannya ialah 4. 4 sifar 4. 2 darab 4. 2 darab 4 jawapan ialah 8. Sifar 8. Okey, langkah keempat. Tambah nombor mengikut kekisi. Okey, di sini hanya ada nombor 4. Okey, dekat sini ada nombor 8 dengan sifar. Jadi 8 tambah sifar adalah 8. Di sini pula hanya ada nombor sifar. Jadi sifar lah. Okey, nombor 5. Langkah kelima. Jawapan dibaca dari kiri ke kanan. Sifar 84 atau ditulis juga sebagai 84. Okey, baik. Mari kita cuba pula soalan B. 501 darab 7. Okey, langkah yang pertama. Lukis petak dan garis serong kekisi. Kita telah melukis petak dan garis serongnya. Okey, langkah kedua. Isikan soalan ke dalam petak. Okey, kita isikan soalan. 501 darab darab 7. Okey. Langkah ketiga, jawapan ditulis dalam petak masing-masing. Baiklah, kita akan mula mendarab dan jawapan ditulis dalam petak yang telah disediakan. Okey, baiklah. 1 darab 7. Cikgu nak tukar warna dulu. 1 darab 7 jawapannya ialah 7. Sifar 7. Okey. Sifar darab 7. Sifar darab 7 akan menghasilkan jawapan sifar. Kemudian 5 darab 7. Jadi jawapannya ialah 35. Okey, langkah 4. Tambah nombor mengikut kekisi. Yang ini adalah 7 sahaja. Yang ini sifar tambah sifar ialah sifar. Yang ini 5 tambah sifar sama dengan 5. Yang ini adalah 3 sahaja. Langkah 5. Jawapan dibaca dari kiri ke kanan. Jadi jawapannya ialah 3507. 3507. Okey, baiklah. Sekian sahaja untuk hari ini. Terima kasih.